So pernah tak korang kencing tiba-tiba rasa sakit? Lepas tu rasa nak kerap kencing tapi keluar tu keluar sikit je. And at the end of kencing tu rasa pedih. Okay, so kita panggil keadaan tu is cystitis ataupun kencing kotor lah. And cystitis ni sebenarnya maksud dia adalah inflammation of the bladder ataupun ada keradangan dekat kita punya bladder. Usually sebab adanya jangkitan bakteria dekat bladder kita. And 50% wanita akan mengalami rasa kencing kotor ni sekurang-kurangnya sekali seumur hidup. Okay, kenapa perempuan lebih senang kena berbanding lelaki? Sebab kita punya urethra lebih pendek berbanding lelaki. So, bakteria nak travel tu lebih senang lah. And lelaki punya urethra lebih panjang, so dia punya barrier lebih tinggi. And also dekat prostate gland, diorang ada mengeluarkan fluid which membawa property of antibacteria. That's why bakteria lebih susah nak menjangkiti lelaki berbanding perempuan. Okay, so basically symptom cystitis ni, first kita panggil dysuria. Dysuria tu maksudnya bila kita kencing, kita rasa sakit. And then dia frequent dan boleh jadi dia ada warna macam kelabu macam tu. Tapi kita takut tu akan membawa kepada lebih serius. Sebab macam cystitis ni dia kira tak seserius kalau bakteria tu naik sampai ke buah pinggang kita. Kalau yang tu kita dah anggap bukan cystitis lah, itu penyakit lain. So yang tu kita kena refer kepada doktor. Usually cystitis ni dalam 3 ke 5 hari dah okey balik lah. Tapi kalau dia berpanjangan, maksudnya tu benda lain. So apa yang kita boleh buat is kita kira nak treat simptom tu. Macam bila kita kencing kita rasa sakit, kita bolehlah ambil painkiller macam paracetamol ataupun ibuprofen. Itu untuk membantu hilangkan rasa sakit tu. Okay, so bila kita punya air kencing ni ada bakteria, urine pH tu akan jadi lebih acidic. So macam mana kita nak hilangkan rasa sakit tu, kita akan beri alkalinizing agent untuk kita alkalinkan pH tu. So basically alkalinizing agent ni kita main more to like potassium yang berkaitan dengan garam. Contohnya ural ataupun potassium citrate. Dia adalah agent-agent untuk mengalkalinkan air kencing tersebut. Macam contohnya kalau dekat, kalau patient datang klinik kesihatan kan, kita akan more dispense ubat contohnya potassium citrate. Dia cecair yang boleh diminum, tapi kita akan advise untuk ambil dengan jus sebab air tu tak berapa sedap. But again, sebenarnya the best solution is minum banyak air. Sebab bila kita minum banyak air, dia akan flush bakteria tu keluar daripada bladder kita. Kalau orang tanya berkaitan dengan alkaline water, for now, saya tak pernah lagi lah encounter doktor prescribe alkaline water untuk merawat penyakit cystitis ni. So basically, selalu kita guna is potassium citrate ataupun ural lah. Itu yang most common kita bagi. Okay, kalau in terms of kita tahu bila ada bakteria boleh bagi antibiotik. But then untuk mendapatkan antibiotik mesti ada prescription doktor. So you tak boleh suka-sukalah nak makan any antibiotik. So kalau doktor rasa patient ni perlu makan antibiotik, then dia akan prescribe. And kena habiskanlah sebab kita nak mengelakkan ada kerintangan antibiotik. Okay, so basically kalau symptomatic treatment, okay je untuk pergi ke farmasi. But then you kena cerita dekat pharmacist lah apa yang you alami. Sebab kita sebenarnya bila kita ambil history patient, kita nak get rid of possible causes yang lain. Mungkin sebenarnya dia bukan cystitis, mungkin benda lain. So kalau kita rasa benda tu lebih bahaya, dan kita akan refer kepada doktor. But then kalau kita rasa benda tu kita boleh rawat simptom, dan kita akan bagilah ubat-ubat yang boleh membantu untuk merilihkan simptom yang dialami oleh pesakit. So conclusion dia, jangan rasa takut kalau tiba-tiba kencing tu rasa sakit. Sebab tu sebenarnya common di kalangan wanita. So boleh cuba dapatkan bantuan lah dengan pergi farmasi ataupun berjumpa dengan doktor. Sebab kita boleh bantu untuk merawat rasa sakit tu.